Alhamdulillah, saudara-saudari para penonton yang budiman sekalian, pukul 8.30 malam kita berjumpa setiap malam dalam telusur, dan malam ini saya akan membawa anda semua menelusuri pengertian liwa wal-rayah wal-alam, iaitu bendera dalam bahasa Melayu. Tapi dalam bahasa Arab ada 3 pengertian, ada 3 arti. Yang pertama dipanggil ar-rayah. Yang satu lagi dipanggil liwa, dan yang satu lagi dipanggil al-alam. Bukan al-alam, tapi al-alam. Maksudnya hampir sama, walaupun kalau kita lihat dari segi Arab mungkin ada perbezaan sedikit sebanyak, tapi para cendekiawan Arab sendiri sejak dahulu kala kadang-kadang mengatakan rayah itu adalah lebih kecil daripada liwa. Ada yang mengatakan, kadang-kadang mengatakan liwa itu lebih besar daripada rayah. Al-alam itu sekarang ini sudah menjadi bahasa yang digunakan dalam bahasa moden Arab. Bahasa Arab moden menggunakan perkataan al-alam. Al-alam yakni bendera negara, bendera negeri, bendera wilayah, bendera apa saja itu panggil bendera. Kalau rayah ini biasanya akan pergi kepada dalam penggunaan upacara-upacara agama rayah. Kalau liwa dalam bahasa Arab akan pergi kepada ketenteraan. Ini bahasa moden, bahasa Arab moden. Yani alam adalah negara, dalam negeri itu dipanggil alam, ya maksud bendera. Kalau rayah nak pergi kepada hal-hal agama, panji gitu, hal-hal agama gitu. Kalaulah liwa biasanya akan pergi kepada tentera. Ini dalam bahasa Arab moden. Ya, bahasa Melayu sendiri kalau kita panggil bendera, bendera sebenarnya bukan berasal daripada bahasa Melayu, tapi berasal daripada bahasa Portugis, bandera, ataupun bahasa Barat lah, bahasa Eropah. Ya, jadi bahasa Melayu mungkin dipanggil panji, ya, panji. Ataupun mungkin ada perkataan-perkataan lain, saya tak berapa nak ingat, kurang pasti. Okey. Ini saya nak baca dalam bab ma jaa fi al-alawiyah. Alawiyah ni perkataan mufrad bagi liwa. Liwa kalau di Al-Maghrib dia kata mana al-liwa tu alamul jaish. Tengok. Ini pun bahasa lama ni. Liwa alamul jaish. Liwa itu adalah bendera tentera. Wa huwa duna rayah. Iaitu ia tak sama dengan rayah. Rayah tu lebih besar. Li'annahu syaqqat thawbu yulwa. Li'annahu syaqqat thawbu yulwa. Karena dipanggil liwa-liwa ini sebenarnya balut. Balut. Apa sahaja yang dibalut, kalau gini ini hujung romah dalam bahasa Arab. Liwa itu iaitu bendera atau panji yang dibalut pada hujung romah, pada hujung lembing atau hujung senjata lah. Diikat situ, diikat, dibalut. Liwa artinya ma yulwa, apa yang dibalut. Itu jadi kalau kita tengok maksud di sini artinya rayah itu lebih besar lah. Rayah itu besar. Kalau liwa itu kecil. Tetapi dalam mirqat, dalam kitab mirqat fi syarah Muslim, rayah. Jadi ini dalam kitab mirqat kata rayah itu kecil pula. Yang tadi kata rayah besar. Ini rayah alamus saghir. Sebagai itu yang kecil, sebagai bendera kecil. Wal liwa al-alam al-kibir. Liwa itu adalah
bendera yang besar. Ini bercanggah di antara satu sama lain. Tapi tidak masalah. Yang maksud yang pentingnya di sini adalah rayah, liwa, wal alam boleh diartikan perkataan yang sama, maksud yang sama, yaitu bendera dalam bahasa Melayu ataupun panci. Sekarang ini kalau kita pergi kepada hukum, kita boleh lihat daripada Al-Quran, daripada hadis, ya, dan di dalam Al-Quran sudah tentu tidak ada tentang berbincang tentang perkara ini. Hukum yang qat'iyah, hukum yang pasti, hukum yang mu'tamad tentang bendera ini, tetapi ada di dalam hadis. Dalam hadis Rasulullah SAW memang banyak sekali yang bercakap tentang liwa, tentang rayah. Tapi bagaimanapun Rasulullah tidak menetapkan hukum tertentu di dalam hadisnya, tapi ia merupakan amalan Nabi, boleh dipanggilkan sunnah, boleh dipanggil sunnah, karena Nabi memang ada bendera, ada rayah, ada liwa bagi Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Nabi tidak ada satu bendera, tidak ada satu rayah, tidak ada satu liwa. Ada bermacam-macam rayah, ada bermacam-macam liwa. Dan salah satu bendera yang Nabi Muhammad SAW mengguna adalah warna hitam. Rayatus Sauda. Itu. Rayatus Sauda adalah bendera hitam yang diguna oleh Nabi SAW. Tapi ada juga tak kala tertentu Nabi mengguna Rayatul Baida, bendera putih. Malah ada pun warna-warna lain, warna kuning, ada juga. Jadi kalau kita lihat pada pelaksanaan Nabi SAW, ini tidaklah berarti kita pasti guna satu warna, tak. Warna, nak guna apa warna apapun, sebab Nabi sendiri tidak iltizam, tidak komit, tidak mewajibkan diri mengguna bendera warna bendera dengan apa-apa warna. Dan ini panggil, kalau kita nak panggil ini bab muamalah atau bab adah, yakni bukan perkara seperti ibadat, ini tidak. Sebab itu kadang-kadang dalam waktu berperang, dalam peperang ini Nabi memakaikan Rayatus Sauda, warna hitam. Dan kadang-kadang di tempat lain pula Nabi mengguna Rayatus Safra, Rayatus Safra, iaitu warna kuning. Itu. Ya. Dan tempat lain pula Nabi mengguna warna putih pula, Rayatul Baida. Itu yang Nabi Muhammad SAW laksanakan. Dan saya boleh merujuk kepada hadis. Di sini banyak hadis yang Nabi sebut ini. Faqala akhadha ar-rayah Zaid fa usiba. Ini dalam cerita dalam waktu Nabi pergi berperang, dan di dalam hadis Bukhari dia menyebut Anas Nabi sallallahu alaihi wasallam na'a Zaidan wa Ja'faran wa Ibnu Rawahah linnas qabla an ya'tihum qabaruhum. Nabi mengucap takziah kepada Zaid dan Ja'far dan Ibnu Rawahah sebelum datangnya mereka memberitahu tentang kabar mereka yang telah meninggal dunia dalam peperangan. Faqala, Nabi berkata, akhadha rayah Zaid fa usiba. Nabi kata, fa akhadha rayah Zaid fa usiba. Akhadha rayah Zaid fa usiba, maka ambillah bendera Zaid fa usiba, maka dia terkena, artinya kena bunuh. Summa akhadha Ja'far, kemudian bendera itu diambil pula. Mula-mula Zaid yang bawa bendera itu. Ini Nabi cerita. Zaid bawa bendera itu. Summa akhadha Ja'far, kemudian Ja'far pula ambil bendera itu. Fa usiba, kemudian Ja'far pula kena tikam, kena bunuh. Summa akhadha Ibnu Rawahah, kemudian Ibnu Rawahah pula ambil fa usiba, terkena juga. Ini
dalam riwayat tentang perang waktu golongan ini pergi berperang. Perang itu panggil Ghazu Rum. Rum tu artinya di Suria sekarang lah, bukan Rum. Rum ini waktu di Syria, waktu di Syam ini. Ini di antara hadis dia mengatakan ini tak sebut warna di sini, tak sebut warna, tapi ada di tempat lain disebut warna. Warna hadis warna mana warna itu Nabi SAW itu. Ini dalam satu hadis pula mengatakan bahawa Anas An-Nasai, An-Nasai. Ini dalam satu hadis lain ya, daripada hadis Anas An-Nasai, dalam hadis An-Nasai yang menyebut inna ibnu Maktum kanat ma'hu rayatus sauda. Ada seorang nama Ibnu Ummu Maktum kanat ma'hu, ada bersamanya rayatus sauda, bendera hitam. Fi ba'da masyahid ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalam setengah peperangan dengan Nabi membawa bendera hitam. Jadi soal warna itu ada pula Nabi kata rayatu asghar minal liwa. Ini dalam setengah, ini saya dah cerita tadi. Ada kata rayah itu mengatakan rayah itu adalah lebih kecil daripada liwa. Kerana dan ada pandangan yang mengatakan rayah itu adalah lebih besar. Tentang warna lagi kita lihat mana anna Nabi sallallahu, ini satu lagi hadis daripada Jabir. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah masuk negeri Makkah. Wa liwa'uhu abyad, dan bendera Nabi warna putih. Jadi kita boleh lihat bahawa Nabi tidak iltizamkan, mewajibkan seorang Islam itu membawa bendera apa saja, tidak masalah. Bendera nak bawa bendera kuning, bendera hijau, bendera apa pun tidak masalah. Kalau kita tengok bendera hijau yang digunakan oleh setengah-setengah pergerakan Islam pada waktu ini, Parti PAS menggunakan bendera hijau. Kerana mungkin mereka meniru Ikhwan Muslimin di Mesir. Islam Muslimin juga bendera hijau. Dan Hamas, pergerakan Hamas juga menggunakan bendera hijau. Dan katanya warna hijau ini adalah warna yang juga digemari dan disukai oleh Rasulullah SAW. Dan pokoknya begini, Ansar ada bendera sendiri, warnanya berlainan daripada pihak lain. Muhajirun pun ada bendera sendiri. Salah satu bendera Nabi SAW namanya Uqab. Uqab ini adalah bermaksud Uqab dalam bahasa Melayu sejenis burung, burung elang. Itu burung elang itu dipanggil Uqab. Itu bendera hitam yang terkenal di kalangan ahli sejarah. Mereka sebut tentang Uqab, dan banyak negara Arab pun, ada negara Arab pun yang menggunakan simbol burung sebagai bendera mereka, bendera persatuan atau bendera di negara mereka. Itu. Jadi begitulah. Jadi kata ulama, ini pandangan bukan pandangan saya. Saya nak bagi tahu bahawa apa yang saya cerita di sini adalah saya kutip daripada pelbagai pandangan ulama yang bercakap tentang perkara ini, dan tidak ada seorang pun di kalangan ulama mengatakan bahawa kita nak mengangkat bendera apa saja warna tidak jadi masalah, sebab ia bukan merupakan masalah akidah, bukan merupakan masalah ibadah, dan diguna sahaja bendera-bendera ini waktu perang pada Nabi Muhammad SAW, dan pada waktu upacara tertentu. Dan zaman ini juga bendera diguna hampir sama dengan zaman dulu juga waktu perang. Waktu perang ada bendera, dan waktu kita di sekolah, waktu di mana-mana pun mana ada bendera. Kalau tak bendera ada panji, ada
macam-macam lah bentuk untuk menjadi lambang, kerana bendera ini menjadi lambang. Kalau dalam perang tengok bagaimana seorang sahabat itu jatuh, kena bunuh, kemudian bendera ini akan dipegang, akan diambil oleh sahabat yang lain pula bawa bendera, menjolang bendera begitu. Ini dalam hadis Nabi yang saya sebut tadi, apabila yang satu sahabat usiba, akan ada sahabat yang lain mengambil itu, angkat tinggi-tinggi, dan apabila datang orang lain membunuh pada sahabat itu pula sampai akhir sekali Ibnu Rawahah juga dia pegang begitu, supaya ini menunjukkan simbol, menunjukkan syiar bahawa dalam peperangan ada bendera. Ya, dan bendera sekarang ini sudah tentu bukan saja dalam peperangan, dalam sokan, dalam apapun amalan, dibuat bendera, dibuat panji. Dalam politik, parti politik ada bendera, negeri mana-mana negeri pun ada bendera, karena ini menjadi simbol, menjadi syiar. Syiar ini adalah simbol sesebuah kumpulan, sesebuah parti, sesebuah puak, sesebuah negeri, sesebuah negara yang ada pada waktu ini. Tapi amalan bendera ini kalau kita rujuk kepada sejarah, kita akan pergi jauh. Zaman Greek, zaman Roman dulu pun ada bendera. Zaman Firaun, zaman mana-mana pun kita akan bertemu. Di sebelah Cina, dalam peradaban Cina, dalam tamadun Cina pun ada. Bukan artinya bendera ini merupakan rekaan orang Islam, tidak. Tidak ada. Setengah-setengah ulama, setengah-setengah sejarawan mengatakan bendera itu ada, sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yakni bendera zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ramai sejarawan mengatakan itu tidak betul, itu adalah pandangan baru saja di kalangan, dimasukkan pandangan begini adalah makna baru saja. Zaman dulu tidak ada, sebab dalam duit sendiri pun, duit dinar, duit dirham pada masa dulu yang digunakan di zaman Nabi Muhammad SAW tidak dimaksud nama apapun. Masih ada nama, masih ada patung ataupun simbol duit dinar pada masa lalu. Tidak dimasukkan perkataan Allah dan Muhammad pun. Kemasukan perkataan Allah dan Muhammad dalam duit adalah perkataan baru, kalau tak silap pada zaman Amr bin Abdul Aziz, iaitu khalifah yang kelima, bukan pada zaman Rasulullah SAW dan pada zaman Khulafa Ar-Rasyidun, tapi zaman khalifah Amr bin Abdul Aziz, khalifah kelima orang Islam. Okey. Jadi itu saya sini tidak bincang soal politik. Kita tak. Saya hanya mau beritahu tentang hukum yang ada. Kata ulama ni artinya fiqh lah. Mereka memberi pandangan berdasar kepada hadis-hadis yang saya baca tadi, hadis tentang warna bendera Nabi Muhammad SAW, bendera yang dipegang oleh sahabat, bendera Ummu Maktum dan bendera Muhajirin dalam Ansar itu karena berbeza-beza, berlainan, maka ulama mengatakan ijtihad mereka berdasar kepada apa yang mereka lihat, mengatakan bahawa bendera ini bukan masalah warna, bukan masalah apapun, boleh nak bendera macam mana pun, kerana ia simbol saja, dan pada masa lalu diguna dalam ketenteraan, dalam perang yang digunakan. Tapi sekarang ini diguna dalam macam-macam upacara umat Islam dan umat bukan Islam. Ini adalah bendera ini adalah boleh dikatakan budaya dunia yang terdapat dalam semua tamadun dunia, dalam semua budaya dunia sejak dulu dan sehingga sekarang. Kalau siapa nak menggunakan bendera itu mengatakan aku akan mengangkat bendera putih, nak menghuraikan bahawa bendera putih sebagai kekalahan,
tidak mengapa, boleh nak berkata begitu, nak berpengertian begitu. Tetapi pada waktu sama, kalau orang nak memberi perkataan bendera putih itu dalam maksud assalam, dalam maksud perdamaian, pun boleh juga. Memang sebab di dalam Islam pun begitu. Bendera dikatakan oleh ulama bahwa bendera putih itu bermaksudnya damai, bermaksudnya bersih, bermaksudnya tolak ansur. Biasanya orang Arab sejak dulu-dulu, sebelum jahiliyah dulu, apa mereka nak berdamai, mereka mengangkat bendera putih. Waktu pembunuhan, waktu berlaku pembunuhan di antara mereka, untuk nak membunuh balas atau apa gini kan, pihak di kampung-kampung tertentu akan mengangkat bendera letak di bawah pokok kayu, di bawah pokok kurma, bahasa kami amin, di kawasan kami ini amin, kawasan kami ini selamat, kawasan ini tidak ada. Itu simbol ini sudah digunakan sejak dulu, sebelum ada lagi Nabi Muhammad SAW. Dalam sejarah Arab pun zaman jahiliyah menggunakan bendera macam ini juga, berwarna-warni, warna hitam, warna putih dan macam-macam lagi. Tapi kalau kita lihat dalam sejarah kan, kita lihat yang ada di empire Islam atau kerajaan-kerajaan Islam, masalah Al-Abbasiyah menggunakan bendera hitam kerana mengingatkan kematian Ahlul Bait, Hussein bin Ali. Itu adalah sebab itu orang Abbasiyah pada zaman dulu mereka menggunakan bendera hitam. Dan sekarang ini telah berubah, daripada bendera itu hanya warna saja, dimasuk juga benda-benda lain, dimasuk dengan bulan bintang, dan bulan bintang ini pun ada sejarahnya dimasukkan dalam bendera itu. Dan akhir sekali Utsmaniyah juga menggunakan bulan bintang. Jadi kesimpulan di sini saya mau beritahu kepada semua anda bahawa bendera tidak masalah. Nak mengangkat bendera putih dan nak memberi huraian macam mana pun terserah kepada anda. Terserah nak hurai dalam konteks mana, erti mana dalam konteks mana. Kalau ada mengatakan bahawa perkara ini siapa mengangkat bendera putih sebagai haram, itu berbohong. Itu pendusta besar. Kalau ada siapa di kalangan orang yang berkata begitu, di kalangan orang agama, mengatakan bahawa haram, tak ada. Kalau nak kata bahawa ini tanda kalah, itu boleh sebab memang ada pengertian kalau mengangkat bendera itu maksud kalah. Tapi kalau orang lain nak mengatakan bahawa kami pun tidak maksud begitu. Yang kami maksudkan adalah assalam, kedamaian, kesucian, boleh juga. Dan orang yang mengatakan bahawa angkat bendera putih ini artinya mengalah, tidak boleh nafi. Sebab mereka ini maksud perkara lain. Anda saja yang bermaksud begitu. Anda sebagai mufti, Anda melihat perkara itu sebagai mengalah, itu pandangan Anda. Tapi orang lain melihat tidak begitu. Kalau ada orang politik mengatakan, ini haram, orang parti-parti agama menganggap haram, itu pandangannya. Itu tidak betul sama sekali. Itu boleh sanggah kalau siapa yang mengatakan haram itu adalah boleh sanggah, boleh kata dia berbohong. Dia itu adalah pendusta, pembohong yang paling besar di atas dunia ini. Kalau ada orang yang mengatakan sebagai haram mengangkat bendera putih. Begitu juga siapa yang nak mengangkat bendera hitam. Sekarang ada, setelah bendera putih, ada pula bendera hitam. Mau mengangkat bendera hitam, tidak masalah. Sebagai simbol apa saja. Tapi sekarang ini yang jadi simbol apa? Yang simbol adalah untuk tujuan politik, dengan tujuan untuk menghalaukan PM yang ada sekarang ini. Itu terserah kepada mereka. Saya tidak akan masuk dalam tajuk itu kerana maksud hitam itu maksud yang macam-macam boleh ditafsir.
macam-macam boleh ditafsir. Juga sama juga orang yang nak menafsirkan bendera bendera hijau, yang digunakan oleh pergerakan Islam tertentu, Ikhwan Muslimin, Hamas dan PAS pada waktu ini. Ya, okey, saya rasa saya sudah terangkan hukum berdasarkan kepada apa yang saya kumpulkan semua maklumat ini untuk pengetahuan anda sekalian. Janganlah bertaksub, janganlah fanatik dengan mana-mana pandangan, tapi kena tahu saja, kalau ada orang mengatakan haram mengangkat bendera, tak usahlah bendera putih, bendera kuning, bendera hijau apapun, ini berbohong. Tidak ada nas yang mengatakan haram begitu. Tapi kalau kata mengatakan putih itu adalah artinya mengalah, okey, masih boleh terima. Tapi kalau orang tidak mau terima maksud ini, pandangan ini, pengertian ini, dan mau mengatakan bahawa yang putih ini artinya suci, yang putih ini artinya damai, boleh juga. Dan ini juga yang dilaksanakan oleh orang Islam pada masa lalu, karena maksud putih, maksud damai itu adalah maksud damai dan maksudnya suci. Okey, setakat ini saja malam ini, dalam telusur malam ini, dan insyaAllah ada apa lagi saya akan cuba membentangkan dengan pandangan yang berbeza, tidak pergi kepada satu pandangan. Saya tidak berminat dengan itu, dan pandangan saya ini juga apa yang saya saya bentangkan di sini adalah semuanya saya kutip dari pembacaan, dari kajian saya. Bukan saya tahu, bukan saya pandai pun. Harap maaf, saya kena berkata begitu. Sebab saya bukanlah orang yang alim, orang yang tahu segala-galanya, tidak. Saya adalah orang yang tidak tahu. Dan saya juga nak tahu apabila munculnya masalah, dan saya terpaksa cari, gali di situ, di sini. Dan saya berkongsi dengan anda. Itu saja. Sekian wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.